Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Yang dimuliakan Tuan Moderator Tuan Dr. Yaakob Yusof, rakan-rakan ahli panel, yang bahagia Datuk Dr. Muhammad Agus Yusof daripada UKM, Tuan Haji Ahmad Zaki daripada mantan orang kuat pelaburan. Seterusnya, para peserta yang dirahmati Allah sekalian, sempurna dengan konvensyen IGRAD pada hari ini. Saya mengucap banyak terima kasih kepada penganjur dan terima kasih sekali bersama rakan-rakan panelis wacana pada petang ini. Alhamdulillah, apa yang diutarakan oleh pihak moderator tadi, apa yang penting untuk kita melihat adalah satu usaha untuk memartabatkan Islam dalam pentadbiran kerajaan. Daripada pengalaman yang telah pun dibina sejak daripada tahun 90, ianya sebenarnya bermula daripada awal lagi kesinambungan kepada dasar pentadbiran Islam yang telah pun diurus oleh pihak kerajaan pimpinan PAS daripada tahun 90 sebenarnya adalah penambahbaikan daripada apa yang telah pun dilaksanakan sebelum itu. Selepas PAS kalah tahun 78, pembinaan semula kepada kemantapan Parti Islam Malaysia pada masa itu memperkasa dengan pendekatan Islamnya yang lebih realistik dengan terbinanya kepimpinan ulama tahun 82. Pemerkasaan gerakan itu menuju kepada mentadbir secara lebih Islamik sekiranya diberi kuasa, dan alhamdulillah benda itu berlaku. Apa yang penting ialah apabila kita merujuk kepada dasar membangun sama Islam ini, senarionya bermula daripada satu manifesto pilihan raya yang dinamakan pada tahun itu, tahun 90, sebelum menang, program PAS Kelantan membangun bersama Islam. Program PAS Kelantan membangun bersama Islam yang dirangka sebegitu rupa atas komitmen untuk mengambil alih kuasa kerajaan negeri pada masa itu. Dan gambaran daripada penulisan manifesto ini sebenarnya adalah jawapan kepada masalah politik semasa pada masa itu, kerana UMNO Barisan Nasional gagal untuk mengurus kepentingan politik rakyatnya. Apabila gagal mengurus politik rakyatnya, maka kita lihat kekosongan banyak berlaku dan pengisian yang ada mesti dibuat. Oleh kerana itulah, saya di antara salah seorang yang terlibat secara langsung menulis manifesto pada tahun itu. Saya selaku setiausahanya, pengurusinya adalah Ustaz Abdul Halim Abrahman, sekarang ini adalah Datuk, mantan Timbalan Menteri Besar. Selain daripada itu, ialah bekas penasihat Undang-Undang Negeri Datuk Abdul Halim Muhammad yang menyertai PAS pada tahun sebelum pilihan raya, tahun 1989. Kemudian lagi ialah arwah Haji Hassan Abdullah, juga ialah seorang ahli pentadbir, bekas pegawai PTD dan bekas juga orang kuat UMNO sebenarnya. Jadi kami berbincang di atas sentimen yang ada pada masa itu, maka kita mesti mengemukakan suatu aspek perpaduan yang berteras kepada nilai-nilai keadilan dan kemakmuran. Jadi itu isu besar yang menjadi tema perbincangan untuk merangka program ini. Jadi alhamdulillah, di atas komitmen ini, bila diajukan ke cadangan ini kepada pihak Tok Guna Aziz pada masa itu selaku Pesuruhjaya, Tok Guna Aziz memberi pandangan balas dalam pendekatan yang lebih Islamik lagi, mestilah kita ada satu kata kunci untuk merangka plan ini, program ini. Kata kuncinya ialah berpaksi kepada satu ayat Allah SWT dalam surah Al-Maidah, ayat 49, wa'anhikum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum wahzarhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaik ila akhir ayat. Daripada potongan ayat ini yang bermaksudnya kira-kira, dan hendaklah engkau menjalankan hukum di antara mereka dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah, dan janganlah engkau menurut kehendak awal nafsu mereka, dan berjaga-jagalah supaya mereka tidak memesongkanmu dan sesuatu hukum yang telah diturunkan oleh Allah kepadamu. Jadi berpaksi kepada ayat ini, dan ayat ini juga menjadi preamble kepada penulisan ini, dan ia dicetak khusus di kulit muka depan manifesto pada masa itu. Jadi bila sekali kita tengok muka depan itu, maka kita akan melihat bahawa nilai-nilai Islam akan diterapkan dalam
kandungan manifesto, dan perkara ini telah menjadi juga suatu kandungan jelas. Dan di atas komitmen itulah kita telah menggariskan dalam kandungan manifesto itu sebanyak 16 tajuk. 16 tajuk ini bila menang pilihan raya, 16 tajuk ini telah dirumus dalam mesyuarat asli EXCO. Dan kalau kita baca kertas Dr. Fadli itu, ada sedikit gambaran bagaimana sejarahnya berlaku. Bila menang, perkara ini dibawa masuk dalam mesyuarat EXCO, dan mesyuarat EXCO endorse tema membangun bersama Islam yang dipakai pada program pilihan raya PAS tahun 90 itu sebagai satu tema polisi pembangunan negeri. Jadi daripada itulah dibawa kepada UPEN. UPEN merancang perkara itu secara lebih sistematik dalam bentuk ayat-ayat polisi. Dalam bentuk ayat-ayat polisi, dan selepas UPEN melaksanakan perkara itu dan diterbitkan dalam laporan UPEN tahun 90-91. Kata-kata ataupun pernyataan-pernyataan dasar yang berteras kepada tema membangun bersama Islam itu. Selepas daripada itu, Rusia Penangan telah pun menggariskan dalam bentuk penerbitan. Dan tahun 93, Kerajaan Negeri menubuh Pusat Kajian Strategik. Pusat Kajian Strategik mengambil tanggungjawab untuk menguar-war dan melaksanakan seminar-seminar pemahaman-pemahaman kepada publik dan juga kepada pihak kakitangan awam. Sehinggalah kepada tahun 93, cabaran yang besar ialah membuktikan teras pertama yang hendak dicapai dalam membangun bersama Islam itu ialah pemerkasaan syariah. Maka Kerajaan Negeri telah mengubah Kanun Jenayah Syariah II, dan perkara itu telah diluluskan dalam November tahun 93. Itu di antara titik-titik sedikit perjalanan yang menyebabkan berlakunya apa yang dikatakan program PAS tahun 90 dijadikan landasan penting kepada membangun bersama Islam, membentuk dasar Kelantan selepas diperintah oleh PAS tahun 90. Baik, penulisan secara resmi kepada dokumen dasar membangun sembilan sebenarnya berlaku tahun 2005. Sebelum itu penulisannya secara berlampir-lampir dalam laporan-laporan kerajaan dan kertas-kertas kerja yang dibawa oleh ahli akademik. Sempena dengan sambutan 3 tahun kerajaan angkatan, pihak Pusat Kajian Strategik telah mengadakan seminar membangun sama Islam, dan kertas kerja itu telah ditulis oleh dua ahli akademik seingat saya. Satunya ialah Tuan Haji Abdul Rahman daripada UKM, dan satu lagi ialah Tuan Haji Syukri daripada USM. Dan lanjutan daripada itu, barulah ahli EXCO tahun 95-nya ialah Ustaz Haji Hassan Mahmud telah membuat satu panel menulis secara dokumented bahawa dasar ini perlu dilihat secara lebih fakta. Maka penulisan itu telah siap, dan pada 2006, perkara itu telah diangkat kepada pihak kerajaan, dan penulisan ini secara resmi telah diterbitkan pada tempoh 2 dekad membangun bersama Islam oleh Pusat Kajian Strategik dalam sebuah buku 2 dekad membangun bersama Islam. Jadi itu Tuan Pengerusi atau Tuan Moderator, saya kemukakan lebih awal dulu apa-apa yang telah pun dilihat dalam garis kepada pembinaan secara bodinya membangun bersama Islam dari sudut pendekatan rentetan sejarahnya. Jadi saya ingat ahli-ahli panel lain boleh mengulas secara lebih lanjut kali ini dalam sesi berikut ini. Terima kasih.